Ada orang minta ijazah doa Nabi Allah Khidir alaihi salam. Doa Nabi Khidir ni baca 4 kali sehari dah. 4 kali 4 kali sekali baca. Ya 4 kali ulang-ulang 4 kali sekali baca. Baca pagi sekali, baca malam sekali. Nah, sangat mujarab untuk keselamatan, untuk gapo-gapo supaya hidup kita seharian selamat. Baca lepas subuh sekali, lepas maghrib sekali. Gapo dia? Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Fama kana min ni'matin faminallah. Tu situ ada tulis. Fama kana min ni'mat. Tu dinding dia. Dinding kiblat tu. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Ayat ni diulang 4 kali. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Fama kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billah. 4 kali baca. Sangat mujarab diuji. Nah, jadi ambo ijazahlah amalan doa Nabi Khidir. Nabi Khidir ni amalan Nabi Allah Khidir alaihi salam tu. Dibaca 4 kali, ulang 4 kali, ya 4 ayat diulang selama 4 kali. Betah ya. Pagi sekali, malam sekali. Insya-Allah tak berlaku apa-apa yang kita tidak ingat ini. Kecuali takdir Tuhan tak sedaya dah. Insya-Allah orang jamin dulu ya boleh boleh tolak. Ya panggil nahas dengan takdir. Kalau mati dia tak boleh tolak. Mati tak boleh tolak orang jamin dulu. Kalau dia tahu mati dia tak boleh nak tolak. Tapi kalau accident tak mati dia boleh tolak orang jamin dulu. Oh jamin dulu dia boleh tolak. Misalnya ambo hari ni kalau ambo turun ambo dapat firasat ambo akan accident. Maka dia pergi ke ada satu tempat orang jamin dulu, bisa tak bisa dia. Dia pergi, dia baca di pokok kau apa dia, dia lepas nah, dia panggil nahas. Nah dia tu dia lepas di pokok tu. Pokok tu tengok nyoba di pelakar kau apa dia. Dia selamat. Tapi mati tak boleh ubah. Kalau dia tahu takdir misalnya dia nampak firasat Tuhewi kepada dia, Tuhai belaka bagi tahu kepada dia. Tuhewi kepada dia kerana amalan-amalan tertentu maka dia kata dia mati hari ni. Tu dia tak boleh nak kata gua anu. Mati tak boleh nak elok. Tapi kalau ba nahas biasa, bala ke ujian tu dia boleh tolak.